Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar mohon Kerajaan Persekutuan menyalurkan peruntukan khas selepas situasi banjir di Johor reda. Peruntukan khas itu bagi membaik pulih infrastruktur awam termasuk jalan raya yang rosak dan musnah akibat banjir. SPRM akan panggil lebih ramai saksi dari dalam dan luar negara termasuk individu kenamaan untuk diambil keterangan bagi siasatan kes pembinaan kapal tempur pesisir LCS. Polis telah menahan dua suspek kes samun berkumpulan terhadap seorang ahli perniagaan di hadapan lobi sebuah kondominium di Iskandar Puteri Isnin lalu. Ketua Polis Daerah Iskandar Puteri, Assistant Commissioner Rahmat Arifin memaklumkan pihaknya masih mengesan tiga lagi suspek yang terlibat dalam kes itu. Ikuti liputan dan analisis berita menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.